tu saya nak ajar anda macam mana kita nak jahit kebaikan terbaru menggunakan pola krim biji terbang. So saya dah readykan bahan-bahan dia, saya dah potong kain, dah jahit tepi. Lepas tu saya dah readykan dia punya label. Okey, jadi saya bagi tahu anda dulu apa pola yang ada dekat dalam kebaikan terbaru ni. Okey, kita ada pola yang perlu kita sediakan lah. Yap, betul. Okey, kalau anda dapatkan pola daripada kami dah senanglah. Satu keping tu dah ada macam-macam pola. Tapi kalau anda buat pola sendiri, anda kena pastikan ada bahagian-bahagian ni. Bahagian apa? Okey, iaitu bahagian okey, ni lapik butang ataupun orang panggil lidah. Okey, lidah bahagian depan dia ni lapik butang. Lepas tu ada untuk label. Okey, lepas tu pola lengan. Lepas tu pola badan belakang. Okey. Dan last sekali pola badan harapan. Okey, dia ada bahagian-bahagian ni lah. Kalau anda dapatkan pola lagi mudah sebab anda tak risau ketinggal apa-apa bahagian ke. Okey. Ukuran pun dah settle, kita dah completekan dia punya ukuran. Okey, sebelum kita bermula, mari kita check dulu audio kita. Suara cikgu okey tak? Live ataupun kamera, gambar apa semua okey tak? Kalau okey, anda boleh komen jelas. Okey. Ye, dah dapat pola. Dah dapat pola ni, nanti boleh praktis. Kak yep, Azurani. Betul. Terima kasih Kak Azurani sebab dah dapatkan pola. Siapa yang dah beli pola boleh komen dah. Ya, betul. Okey. Kita check line kita dulu. Tahniah bagi siapa yang dah beli tadi. Hanya untuk dalam grup WhatsApp saja dah boleh beli. Orang yang tak masuk grup WhatsApp tak boleh beli lagi sebab kita tak ada announce lagi. Okey. So, jom. Cikgu. Okey. Jadi sekarang yang ada dekat atas meja saya ni, ini adalah pola badan hadapan. Saya dah siap jahit dat. Okey, saya dah siap. Awal-awal kita dah siap jahit dat. Jadi dah mudahlah dekat situ. Okey, kita dah boleh skip, laju sikit kita boleh belajar. Okey. So, saya dah siap jahit dat untuk badan depan dan juga badan belakang. Okey. Second, kita nak jahit untuk cantum dia punya bahagian lapel atas ni. Ini untuk bahagian dia punya tengah tengkuk belakang dia tau. Jadi first kali anda kena temukan sebelah dalam dengan sebelah dalam. Okey, temukan sebelah dalam dengan sebelah dalam. Lepas tu kita jahit setengah inci ke atas ni. Jadi saya akan jahit kejap. Okey, jom kita jahit. So anda yang bersama kita, siapa yang baru masuk live ni, sila komen bismillah sebagai tanda mula kita belajar. Okey. So komen bismillah sekarang. Apa ini sekejap je. Oh, sekejap je. Sekejap. Kita sambung. Okey. Jadi ini kita dah siap jahit. Anda jangan pelik tau. Sebab apa? Ini sebelah luar baju. Tapi kenapa basikan sebelah luar? Sebab nanti kita akan tutup dengan label dia. Jadi jangan risau. Kalau anda jahit sebelah dalam, nanti nampak basi dia kat sebelah dalam ni. Kat bagian tengkuk belakang tu. Oh, so, macam tu. Dia tak nice sangat lah. Boleh juga. Dia ada dua cara. Okay. So, ni saya iron. Buka basi dia dulu. Alright. Lepas kita dah buka basi dia. Lepas tu, kita nak jahit cantum untuk bahu dia dan juga leher belakang ni. Sebelum kita cantum tu, terima kasih bagi yang dah beli. Kak Zuraida dah beli. Terima kasih. Terima kasih. Nanti kita akan post tau. Jangan risau. Apa-apa boleh PM je tim kami terus. Okay, jadi sekarang ni kita nak snip sikit dekat bahagian 90 darjah punya point ni. Okay, kat bahagian leher ni yang nama ni. Tapi snip tu jangan sampai kena basi je tau. Boleh kapurkan sikit tak? Tunjukkan di mana gunakan basi. Kalau boleh, ha, ni pola dia. Tunjuk pola dia lagi. Okay. Okay, ni polanya kan? Okay. Ni, lepas tu anda snip sikit. Pastikan jangan sampai tersnip dekat bahagian point basi dia ni. Sebab nanti kan berlubang pula baju tu. Okay, so kita snipkan sikit. Okay, snip sikit. So kita ikutlah pola yang kita lukis ni kan? Yep, so dalam pola ni memang ada terangkan semua. Dalam boleh, pola ni ada. Boleh lukiskan tak? Sebab kita orang hitam, dia tak nampak pun. Okey, kejap. Semua. Macam mana nak beli pola? Bagi siapa yang tak ada dalam grup WhatsApp, anda kena tunggu live malam ini. Kita akan start buat jualan di dalam live malam ini. Okey? Siapa yang masuk dalam grup WhatsApp sahaja boleh beli sekarang ni.
Yang lain kalau beli tu maksudnya dia terlepas lah. Maksudnya dia dah masuk dalam group WhatsApp ataupun dia nampak iklan kita yang lama. Best lah kiranya. Kalau dah masuk group WhatsApp, diorang dah grab dulu sebab dah grab dulu. Dah ramai dah grab, betul? Dah ramai yang grab. So siapa yang tak masuk group WhatsApp, dia beli kemudian. Betul. Sebab tu lah kita awal-awal tu kita dah cakap, okay, cepat masuk dalam group WhatsApp. Sebab kalau tak, anda akan tertinggal untuk jadi orang yang terawal, terawal untuk dapatkan pola tu. Yep. Okay, ni saya dah snip. Apa Saya dah snip. Okay. Lepas tu kita buka macam ni. Okay, ni sebelah cantik tau. Okay. Okay, kemudian kita ambil pola badan belakang. Okay, pola badan belakang ni, kemudian kita temukan cantik dengan cantik. Okay, cantik dengan cantik. Boleh komen. Badan belakang temukan cantik dengan cantik. Betul juga ayat betul dia? Ini sebelah sebelah dalam. Okay. Okay, ni sebelah luar kan? Sebelah luar ni temu dengan sebelah luar badan hadapan. Sebelah luar bertemu, cantik bertemu cantik. Okay, cikgu kapung sikit menunjukkan ke dalam pangkah tu apa ke? SD, cantik. So yang ni SD tu dari SD. Ni SD, sebelah dalam ni lah. Oh, ni SD dia. Sebelah dalam eh. SD adalah sebelah dalam. Okay, so baguslah, barulah faham sebab nanti diorang beli pola, diorang boleh tengok live ni. Ya, betul tu. Okay. Okay. Sekarang kita dekat bahagian pola sebelah dalam badan belakang ni, ini adalah garis tengah leher dia. Okey, samakan dia dengan point ni tadi. Aini Aman tanya, macam mana nak beli pola? Malam ni baru boleh beli. Yang mana yang tak masuk dalam group WhatsApp? Okey, yang dalam group WhatsApp dah boleh terus bayar sekarang. Kita dah buka pra pelancaran pukul 5. Okey. Cepat. Siapa yang belum beli pola? Kalau tak, anda tak dapatlah harga istimewa dan stok kita pun tak janji. Mungkin kena buat lagi baru, kena buat pola baru. Betul. Okay. Sebab apa tu? Kalau anda order cepat, ada anda buat pembayaran cepat, jadi kita boleh post cepat kalau stok ada. Kalau anda buat pembayaran lambat, stok pun dah habis, pending lah, kita nak kena pergi produce pola lagi, buat pola kita lagi. Kena buat baru. Ya, betul. Okay, jadi nanti anda nak kena tunggu pula kan? Kita tak shock lah. Terima kasih Micah Paidin sebab dah share. Okay, Aini tunggu malam ni. Kalau Aini dalam group WhatsApp boleh beli terus. Siapa yang tak ada dalam group WhatsApp, kena tunggulah malam ni. Okay? Okay, malam ni pukul berapa live? Malam ni kita start live pukul 9 insyaAllah. 9 ke 9.30? 9 kita start live, cabutan bertuah pukul 10. Sebab selalu kita live pukul 9.30 kan? Sebab kita nak bagi 1 jam, kita nak kumpul nama semua masuk dalam balang. Sebab siapa yang beli pakej perak dengan pakej emas, malam ni cabutan bertuah untuk anda. Ya. Okay, so ni saya dah penitikan. Okay, kat sini anda kena penitikan macam ni tau. Okay, ini ada penitikan tengah sini dan juga point yang kita punya basi dekat badan belakang kena sama dengan 90 darjah yang kita dah point dekat badan hadapan dia tu. Okay, lepas tu barulah kita akan pergi jahit. Sekejap saya nak potong sikit lagi snip dia ni sebab tak cukup potong sikit lagi snip. Siapa yang terlepas tengok live ni, tadi Cikgu Fit ada snip bahagian leher. So kalau anda terlepas, anda kena tengok siaran ulang, tekan button share untuk dapatkan siaran ulang. Okay, okay. So saya dah peniti ni, kemudian kita jahit. Jom kita jahit. Okay, jom kita jahit. Jom kita pergi jahit. Boleh tekan button share sekarang siapa yang belum share live ini, supaya anda boleh tengok lagi sekali. Pin kejap mic ni. Okay, macam gelap sikit lah. So kita jahit bahagian? Bahagian bahu yang kita dah peniti tadi tu. Bahu, leher, badan belakang. Kita kena jahit dari bahu dulu. Kenapa tak jahit dari tengah? Nak jahit dari tengah ke tepi pun boleh juga. So nak mana satu pun ikut keselesaan. Maksudnya saya suka start dari sini, so habis daripada sana. Yang penting kita pin lah. Yang penting pin, ikut keselesaan. Kalau contohlah anda jahit daripada tepi ni kan, tiba-tiba tak boleh nak matching dekat bahagian sini, anda start daripada tengah. Okay? Sebab ada setengah orang dia lebih selesa start daripada tepi. Setengah orang dia selesa start daripada tengah. Dia ikut kesesuaian orang juga. Betul. Okay, tak ada yang salah pun nak start daripada tepi ke tengah ke, tak ada yang salah. Okay, sebab masing-masing ada cara masing-masing. Okay, bagi siapa yang bersama kita, siapa yang sudah beli pola, boleh komen dah beli. Siapa yang belum beli pola, kena tunggu malam ya. Nak tahu berapa harga pola? Okey, harga pola malam ini, harga pola malam ini serendah RM20 pakej emas. Okey.
untuk pakej emas. Pakej lain, lain harga dia. Oh, okay. So maksudnya pakej emas sahajalah. Ah, pakej emas anda boleh beli pola serendah RM20 sahaja. Oh, faham. Lepas tu, apa lagi soalan? Dahsyat, terima kasih Dahsyat. Cikgu buat baru ke? Buat baru. Mm-hmm. Okey, kita buat baju kebaya kutu baru yang baru. Untuk kita bagi anda lebih faham. Okey, so boleh tekan button share sekarang. Kita tengok siaran ulang. Dan bila-bila anda boleh tengok balik lah. Ya, terima kasih. Betul. Salam cikgu, bagaimana nak bayar? Dah petang bank dah tutup. Bank dah tutup. Okey, kalau bank dah tutup, anda boleh bank besok. Tapi siapa yang bayar terawal, anda boleh dapat masuk cabutan bertuah. So maksudnya yang terlambat tu macam mana? Boleh bank in sebenarnya secara online. Transfer. Pergi bank cari mesin. Mesin tu pun ada. Ataupun boleh bank in online. Kita anak tolong ke. Anak tolong ke ataupun saudara mara tolong bank in kan. Boleh PMT kami jari malam ya. Ya, betul tu. Salah Sia, selamat petang. Julia Fatimah dah beli. Terima kasih sebab dah beli. Ima Gemilang dah beli. Hisham, salam. Syaz Catering, bismillah. Bismillah. Okay, bismillah. Okay, siapa yang bersama dengan kita? Bismillah pun dah dia. Okay, so hari ni kita jahit baju kebaya kutu baru. Pada malam ni kita akan buat cabutan bertuah. Berapa orang yang akan berpeluang untuk cabutan bertuah malam ni, cikgu? Yang akan bertuah malam ni 20 orang. 20 ke 30 orang eh? Jadi saya tengok balik. Sama ada 20 atau 30 orang yang akan dapat hadiah pada malam ini. So tengok jam 9 malam kita start live. Okay, bersedia insyaAllah. Kita nak bagi yang terbaik untuk anda. Ada saiz kanak-kanak ke pola kutu baru ni cikgu? Saiz kanak-kanak kita belum ada lagi. Saiz kanak-kanak kita cuma ada gown. Ya, gown. Gown kanak-kanak ada lah. Gown kanak-kanak, cuba cikgu Amin ambil apa tu? Baju kanak-kanak tu lah. Yang comel yang cikgu Dora buat lah. Baju kanak-kanak tu comel sikit. Cikgu Amin dia ke depan, yang ni HB kan? Okay. Alright, so saya sambung balik jahit ni tadi. Sebab tadi tak cukup benang. So tak cukup benang, kita kena jahit balik semula. So ni jangan lupa peniti balik semula sebab nanti terlari dia punya point. So saya jahit dulu. Okey. Jahit bahagian leher ni. Bahagian leher tadi tak cukup benang. Benang habis. Okey, bersama dengan kita boleh komen sesuatu, boleh komen hi ke, dari mana, apa khabar anda. Buat apa, bawa balik kerja kami ke. Kami dah sediakan pola ataupun baju gown, gown kanak-kanak. Sekejap lagi kita tunjuk pada anda. Jadi dia punya leher memang macam tu ke, better pen eh? Tak adalah, leher dia tu boleh buka? Leher dia tu sampel je, kita orang buat. Okey, faham. Sorry cikgu, baru masuk, baru habis kelas. Silakan Kak Syaz. Bank in paling awal jam 10 pagi dah settled. Boleh. Cuma siapa yang bank in terawal, anda bakal dapat sesuatu yang istimewa lah. Yep, okay? Betul. Hanya yang terawal. Okey, saya dah siap jahit dia punya bahagian leher ni. Okey, pastikan bila anda point dengan kat sini, dia kena samalah dengan belakang. Sekejap, ulang balik. Kamera ni tak jelas. Okay, pastikan point yang 90 darjah dekat sini kan. Sebab itulah kita snip sini supaya bila kita nak jahit, kita boleh buka dia macam ni. Dia nampak seolah jahitan tu straight. Kalau anda tak snip, dia tak boleh nak buka. Tu yang susah nak jahit. Okay, pastikan sebelah sini pun sama eh. Depan belakang dia jangan ada terkelipit dekat bahagian belakang ni. Kena rata lah. Kena rata. Okay. Suza, Kak Suza, akak dah beli package gangsa je cikgu. Okay, tahniah. Saya ayin kejap. Ayin kejap. Anda nak belajar lebih banyak tentang ilmu jahitan? Apa kata anda dapatkan buku koleksi jam terbang? Nanti anda akan belajar lebih banyak video selain daripada video yang anda tengok ni. So, masa mula dah dapatkan, ada link di bawah video ini. Anda klik, nanti anda boleh buat payment. Kemudian, kita akan bagi video seterusnya untuk anda belajar. Dapatkan sekarang.